Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Walibris Clan. Saya hendak memulakan video ini dengan bertanyakan satu soalan kepada Profesor Kangkung, Profesor Tajuddin Rasdi. Saya nak tanya, artikel anda yang enam tahun lepas ini menyatakan anda mencadangkan 20% dalam pegawai jakim itu dilantik dari kalangan orang-orang bukan Islam. Sekarang ini dah enam tahun berlalu. Adakah anda masih berpegang dengan pandangan yang sama atau bagaimana? Kita intro dulu. La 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 la. la, la. macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Sekarang ini memang ialah sejak era kerajaan Madani ini kan. Begitu banyak sekali perkara yang tidak begitu sedaplah berlaku yang membabitkan antara kaum dan juga antara agama. Sedangkan selama ini kita tak pernah ada masalah berkaitan dengan itu walaupun dalam keadaan apa jua sekalipun. Zaman Mahadi ke, zaman Najib ke, zaman Muhyiddin ke, Pak Lah ke apa-apa ke, kita tak pernah ada masalah itu. Zaman Madani ini saja yang memang cukup banyak masalah-masalah hanya berkaitan dengan itu dan kebanyakan dari masalah itu boleh saya katakan berpunca daripada sikap sesetengah ahli politik yang macam hendak mencampuri urusan agama Islam ataupun yang kita nampak macam berlaku double standard berkenaan dengan urusan agama ini dan sebagainya. Dan sebelum saya nak pergi lebih lanjut, saya nak beritahu kat sini saya tengah merakamkan video ini dekat salah sebuah kedai membaiki aircon yang dimiliki oleh seorang yang berbangsa Tionghoa. So, dari satu segi, saya memang tak resist dalam hal ni eh. Ha, kau jangan main-main benda ni. Baik, so sekarang ini nak ceritanya, ada juga beberapa kenyataan dan juga cadangan-cadangan yang telah diberikan oleh beberapa orang, orang madani lah senang cerita kan. Macam dulu kita dengar Koham yang mencadangkan agar dilantik orang waktu diletakkan orang bukan Islam dalam jawatan kuasa untuk menilai fatwa dan sebagainya untuk negeri-negeri. Di cadangan ini telah dihentam oleh Sultan Selangor Sultan Syarafuddin Idris Shah. Dan kemudian baru-baru ini kalau tak menjadi kesalahan saya, Saravanan iaitu Presiden MIC juga mencadangkan agar diwujudkan satu badan khas untuk orang-orang bukan Islam untuk kata apa nak memantau keadaan mereka, untuk menyalurkan pandangan mereka dan sebagainya lah. Benda-benda yang saya rasa pernah disuarakan juga beberapa bulan lepas oleh orang mandari juga sebenarnya kan. Tetapi secara asasnya cadangan itu memang dihentamlah. Cumanya sekarang ini tuan-tuan dan tuan telah bangkit satu cadangan yang dikatakan datang dari Profesor Tajuddin Razdi yang pernah saya hentam baru-baru ini je pun berkenaan dengan beliau telah mencadangkan Agar 20% pegawai dalam Jabatan Kemajuan Islam Malaysia Atau JAKIM dilantik dari kalangan orang-orang bukan Islam Dan juga kalau boleh masukkan sekali golongan LGBT Di dalam JAKIM tersebut Di mana cadangan ini memang secara asasnya Bila tersebar dekat Facebook sejak saya dua ni Meratuklah memang ramai sekali orang hentam tentang perkara itu Yang mengatakan bahawa ini merupakan cadangan yang sangat-sangat mengarut Sangat kurang ajar dan tidak sepatutnya dicadangkan saya pun tengok benda ini, saya macam tak nak terus jump to the issue. Sebab saya takut benda ini merupakan satu hoax, satu fitnah dan sebagainya, propaganda yang disebarkan lalu saya pun terperangkap. Tetapi selepas saya meneliti segala bukti yang ada tuan-tuan dan -tuan sekalian, -tuan -tuan -tuan, memang betul. Tajuddin Razdi pernah kata benda ini. Bila dia kata, 6 tahun yang lepas tuan-tuan dan puan-puan dan seperti mana yang dilaporkan dalam laman web FMT Free Malaysia Today ini di mana kalau anda hendak baca artikel ini secara penuh link untuk artikel itu akan disertakan dekat description nanti tuan-tuan dan puan-puan sekalian tetapi berbalik kepada cadangan oleh rasdi itu Nombor satunya, beliau memang cadangkan agar 20% daripada kaki tangan jakim atau mereka yang mempunyai kuasa dan jakim ini dilantik dari kalangan orang-orang bagi Islam dan juga LGBT. Beliau mengambil contoh sebab sekarang sebab pada ketika itulah kata Rasul Judin kan, begitu banyak sekali isu-isu yang berkaitan dengan Islam yang mencampuri sebenarnya urusan orang, orang bagi Islam. Sebagai contohnya isu Erika Badu berkenaan dengan apa kata apa undang-undang ketika Ramadan dekat sekolah-sekolah, berkenaan dengan Zakir Naik, banyak-banyak lagi lah. Macam-macam lagi apa yang sebut dan dia kata selama ini orang-orang Islam beranggapan bahawa urusan berkenaan dengan agama Islam adalah urusan orang Islam semata-mata orang lain tak boleh masuk campur dan benda itu bak kata Tajuddin ialah merupakan satu fahaman yang sempit dan tidak terbuka jadi secara asasnya tuan-tuan dan puan-puan sekalian saya nak mulakan ulasan saya ini dengan bertanyakan satu soalan kepada Tajuddin ini merupakan artikel beliau tulisan beliau sendiri pada enam tahun lepas So saya nak tanya kepada Tajuddin, Adakah selepas enam tahun ini, anda masih lagi berpegang dengan pandangan itu atau bagaimana? Sekiranya kalau anda sudah berubah, sudah insaf, Alhamdulillah, saya ucapkan tanya kerana anda terkesal daripada kebodohan anda selama ini. Tetapi kalau anda masih lagi bersedua diri, anda masih lagi berpegang pada pandangan yang sama, mari saya sekolahkan anda. Pertamanya, tidaklah layak untuk orang-orang bukan Islam itu mencampuri urusan umat Islam ini bukan kata-kata saya. Ini merupakan firman Allah dan juga diperkuatkan dengan hadis Nabi. Anda boleh cek sendiri Wai Tajuddin. Memang urusan umat Islam ini bukan urusan orang-orang bukan Islam. Dan juga urusan orang-orang bukan Islam bukan urusan orang Islam. Ini diperkuatkan dengan satu surah. Walaupun sirahnya dia punya asbab nuzul itu untuk perkara lain tetapi hujahnya boleh digunakan untuk perkara itu. Iaitu lakum dinukum waliyadin. Engkau agama kau, aku agama aku. So, apa yang aku cerita ke agama aku, itu urusan aku. Engkau cerita agama kau, itu urusan kau. Aku takkan masuk campur. Sebagai contoh, kita sebagai umat Islam, kita takkan masuk campur urusan orang-orang Hindu kalau mereka hendak menyembah lembu ataupun mereka ini tidak begitu senang dengan kita yang menyembah lembu dan sebagainya. Kita faham. Tetapi itu terhasil lah. Engkau memang menganggap lembu itu binatang suci. Kita orang Islam pula beragapan bahawa lembu itu merupakan satu binatang yang boleh kita sebelih sebagai korban ataupun untuk makan dan sebagainya. Begitu juga dengan rakan-rakan kita yang berketurunan Tiongkok. Mereka ada perayaan mereka macam contoh perayaan hantu. Kan, mereka pasang culuk besar-besar kan Dengan orang oh, kata apa untuk memanggil Spirit nenek moyang mereka dan sebagainya Benda itu kepercayaan mereka Dan kita tak ada masalah dan kita tak ada masalah po, Eh tak boleh lah kau macam ni kan itu ini itu ini Tak boleh itu hak mereka dan kita pun ada hak kita urusan agama kita adalah hal kita kalau macam contohnya orang-orang bukan Islam contohnya rekan Tionghoa dia kata okey kita nak ubah temple ini itu ini sebagainya itu hak mereka kita takkan masuk campur dan benda ini sebenarnya merupakan satu kaedah toleransi iaitu aku tolerate dengan apa yang kau buat mungkin aku tak suka tetapi aku tolerate dengan apa yang kau buat itu sebenarnya jadi kata-kata Tajuddin nak masukkan orang orang bukan Islam dalam JAKIM, nak letakkan golongan LGBT. Engkau fikir apa? LGBT tu dia kakak lah. Dah sah-sah LGBT itu merupakan satu perbuatan dosa dan saya yakin tak ada satu agama dan kepercayaan pun yang mengizinkan golongan yang songsang ini masuk dalam mana-mana agama mereka. Betul atau tidak? Jadi memang sangat-sangat kelakar lah bila tajuan ni macam macam nak mencadangkan golongan LGBT masuk dan sebagainya. Macam tak kena tuan-tuan dan perempuan sekalian. Dan of course lah, bila beliau mengurangkan cadangan itu, memang merupakan satu benda yang kita tidak hairan. Sebab macam mana yang anda tahu yang telah saya terangkan, Tajuddin ini memang seorang yang sangat mempertahankan DAP dari dulu sampai sekarang. Kan, beliau pun masuk DAP sekian lama, sejak tahun 2012. Dan anak beliau sendiri pun, Aisyah Tajuddin, macam yang saya katakan, pernah kritik Kelantan kerana polisi bertudung dan sebagainya. Tetapi itulah, kadang-kadang kita rasa kesal. Kalau cadangan ini dikeluarkan daripada orang bukan Islam, kita faham. Ya, kita marah. Tetapi kita faham kerana mereka mungkin keluarkan cadangan itu kerana kejahilan mereka. Tetapi kalau yang keluarkan cadangan inilah merupakan orang yang namanya nama Islam, mukanya muka Melayu dan mengaku sebagai seorang Islam, memang merupakan satu perkara yang sangat-sangat kurang ajar lah. Bukan bodoh lagi dah, tetapi sangat-sangat kurang ajar. Jadi, kepada Tadu Jin, saya nak hentam anda lebih-lebih pun tak boleh sangat. Sebab macam saya katakan tadi, artikel ini anda telah tulis pada enam tahun lebih yang lepas. Dilaporkan, dikeluarkan oleh FMT pada enam tahun lebih yang lepas. Jadi saya nak hentam anda terhadap benda yang anda tulis sejak enam tahun lepas tu mungkin kurang sesuai dan kurang adil bagi anda. Jadi saya nak bagi peluang kepada anda untuk jawab soalan saya ini. Adakah selepas enam tahun anda masih lagi berpegang dengan pandangan anda itu ataupun anda telah insaf dan bertaubat serta menepikan pandangan anda yang songsang lagi tersasai itu. Lagi sekali, sekiranya kalau anda dah bertaubat, anda dah insaf, Alhamdulillah, tahniah diucapkan. Semoga anda istiqamah dalam perubahan anda untuk menjadi seorang Muslim yang lebih baik dan memahami tentang agama ini. Tetapi kalau anda ini masih tidak berubah, masih lagi beranggapan bahawa pandangan anda itu betul dan perlu diketengahkan dan dilaksanakan dekat negara kita ini, maka saya cakap terus terang, pada ketika itu, saya akan berada di barisan yang paling hadapan untuk menghalang apa yang anda cuba lakukan apa yang anda cuba cadangkan? Jangan main-main dengan umat Islam dekat negara kita ini. Ya, umat Islam dekat negara kita ini mungkin nampak macam diam, mungkin nampak macam tak aktif, mungkin tertekan sana, tertekan sini dan sebagainya. Mungkin juga ada antara mereka yang nafsi-nafsi. Tetapi jangan sampai kepentingan Islam itu dikacau, jangan sampai kepentingan bangsa Melayu itu diganggu. Mereka ini insyaAllah akan bangkit dan bila mereka bangkit, tak akan ada sesiapa pun wa'ima siapalah yang akan dapat menghalang kebangkitan itu, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Ini bukan merupakan satu amaran, ini bukan satu ugutan, sebaliknya satu pernyataan dan juga satu kenyataan. Anda pernah saksikan betapa orang-orang Melayu, orang Islam bangkit berhimpun jutaan orang di tengah-tengah ibu kota bagi menghalang Aisert dan saya yakin benda yang sama juga boleh berulang sekiranya kalau kepentingan Islam dan juga kepentingan Melayu itu dikacau, dienjak dan juga disepat-sepat begitu saja. Jangan dicabar kesabaran orang-orang Islam dekat negara, negara kita ini. Tetapi itulah macam saya katakan, sekarang ini kita tunggu jawapan daripada Tajuddin kalau dia nak jawab sama ada dia masih lagi berpegang dengan pandangan itu ataupun tidak. Kalau dia tak berpegang, Alhamdulillah. Kalau dia masih lagi pegang pandangan itu, jawab soalan ini baru ada akal. Mau tak Tuan Hamba kalau Hamba kirimkan ke akhirat?